Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana memberi hidayah petunjuk dan memberi kesempatan pada kita untuk bertadarus sebuah modul ke-8, iaitu modul terdiri daripada keluarga Sakinah, iaitu Yayasan Pembangunan Keluarga Darul Ta'zim. Saya Muhammad Rosyad, seorang pegawai penggerak Sakinah di daerah Keluang. InsyaAllah kita bertadarus modul ke-8, iaitu muhasabah menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, cuba bayangkan hidup tanpa cermin. Bagaimana pula keadaannya? Hendak melihat wajah kita yang ingin berdepan dengan manusia, bagaimana hendak membuang celah kotor daripada wajah kita? Bagaimana pula hendak menghias, mencantikkan wajah ketika ingin bertemu suami, isteri maupun kekasih? Pentingnya cermin di dalam hidup kita. Sebahagian sunnah membawa cermin kecil ketika musafir untuk merapikan wajah, seperti merapikan misai dan janggut. Misai dan janggut. Tak sedaplah kalau tak ada cermin kan. Itulah kepentingan cermin dalam hidup kita seharian. Ia penting untuk melihat wajah dan cermin dan kecantikan ketika bertemu dengan manusia. Tetapi tuan-tuan dan puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita muhasabah diri. Bagaimana pula kita hendak bertemu dengan Pencipta? Bagaimana? Apakah kita akan bawa bekalan kita? Allah tidak melihat rupa zahir kita. Sebaliknya Allah memandang rupa batin kita, tuan-tuan. Ia sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak memandang rupa lahir kamu dan harta kekayaan kamu, tetapi Allah memandang hati dan amalan kamu. Riwayat Muslim. Justru kita menghiasi diri kita di hadapan cermin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita supaya membaca doa. Ya tak? Apabila kita berhadapan dengan cermin, takkan kita nak tak bersyukur langsung? Kenapa wajah aku ni begitu cantik, handsome, Maka bacalah doa. Ya Allah, sempurnakanlah akhlakku seperti mana Engkau sempurnakan kejadianku. Hari ini kita sangat bersyukur. Tetapi kadang-kadang tuan-tuan puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kadang-kadang kita lupa bersyukur. Kadang-kadang kita lupa siapa yang cipta kita sebenarnya. Siapa? Ada makhluk ke? Boleh ke kita minta dengan makhluk itu untuk ciptakan kita? Boleh ke? Tidak boleh. Hanya Allah saja yang ada kuasa atas diri kita, setiap hamba. Secara tidak langsungnya, doa yang tadi yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menganjurkan kita membaca doa depan hadapan cermin, mengajar kita bahawa nilai akhlak jauh lebih daripada rupa lahir kita. Rupa lahir kita. Ini menunjukkan bahawa nilai seseorang manusia terletak pada wajah lahirnya, tetapi pada wajah batinnya. Kan? Tidak terletak pada wajah dia, tetapi kejadian wajah ada di batinnya. Kenapa kita hari ini memikir aku cantik hari ini kerana aku pakai makeup? Kenapa hari ini kita tak memikir Allah yang menciptakan kita sebaik-baik pencipta, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Di sini ada satu soalan, Ada sahabat tanya soalan, Dia tanya, bagaimana kita melihat wajah batin kita? Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ia suatu yang maknawi, dengan muhasabah diri kita, dengan muhasabah diri kita. Yakini melihat di dalam diri dengan pertimbangan hati dan akal kita. Lalu dengan itu terjadi
kan, terjadi dialog diri sendiri, kan, self talk. Kata orang ni self talk. Diri sendiri kita akan cakap. Terjawablah insya-Allah. Kan? Self talk. Dalam Islam, sifat dialog dalam diri sendiri sama ada mengkritik ataupun mengancamnya, ia unsur penting dalam proses muhasabah dan menghitung diri kita dengan pencipta, kan? Kita dengan pencipta. Maksud muhasabah ialah menghitung diri, kan? Menghitung diri sejauh mana, kan? Sejauh mana kita taat kepada apakah maksiat, apakah maksiat masih kita menggalakkan, ya tak? Menggalakkan. Kita lihat ke dalam diri kita dan mengakui sejujur-jujurnya tentang kelemahan, keburukan, kederekahan kita sendiri. Sebab kita setiap hari kita menzalimi diri kita sendiri, tuan-tuan puan-puan, rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jangan berdosa, tuan-tuan. Jangan kita menzalimi diri kita sendiri. Begitu juga Islam memang menyuruh umatnya bermuhasabah diri, bukan setakat melihat, kan? Bukan setakat melihat, bahkan mengakui apa-apa yang dilihat dan mesti melakukan usaha dalam kebaikan, dalam proses kebaikan, kan? Maksudnya muhasabah diri adalah diarahkan kepada positif. Jadi jalan kebaikan, kan? Bukannya negatif, kecewa, marah, patah hati, kan? Maksudnya, okey, kita ambil contoh. Dalam keadaan sekarang dalam COVID-19 begini, kebanyakan di dalam Malaysia, khususnya di dalam Malaysia, kebanyakan penduduk Malaysia dalam keadaan tekanan. Seperti hilang kerja, tak boleh kerja, nak beli barang ke rumah tak boleh, apa semua, kan? Dia ketekanan dan ambil putusannya bunuh diri. Itu tak boleh. Itu sebab tu kita bermuhasabah diri. Kepada siapa yang kita perlu berkhidmat, untuk siapa kita hidup. Kita kena selalu bermuhasabah. Maksudnya agar kita tidak terlalu memandang hina diri kita sendiri sehingga tahap hilangan keyakinan diri kita. Jangan, tuan-tuan. Bahaya. Itu situasi yang sangat bahaya. Serta tidak pula terletak tinggi sehingga tahap ego dan sifat bangga diri. Jangan, tuan-tuan. Itu tak boleh. Sebab tu sekarang banyakkan yang individu-individu yang membunuh diri, kan? Macam memukul isteri, anak, kan? Itu kejadiannya berlaku sebab diletak posisinya terlalu tinggi. Itu dah negatif. Fikiran yang tidak sepatutnya. Selalu dialog dalam diri proses muhasabah diri kita ni sangat jujur, tuan-tuan. Sangat jujur. Masakan diri tergamak, hendak menipu diri sendiri. Fitrah hati asalnya sangat baik, kan? Sangat baik. Ya, sampingnya Allah tahu siapa diri kita, kan? Siapa diri kita. Hati kita sendiri pun tahu siapa diri kita sendiri. Malah sifat hati yang sangat jujur diri kita ni kena hormati. Siapa yang hormat? Bukan orang luar, kita. Sebab kita kenal diri kita, siapa diri kita. Jikalau dalam hati kita, tuan-tuan, ilmu dan didikan tak ada, memang proses tu agak lambat. Kita kena mencari. Ilmu kena mencari. Inilah dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mintalah fatwa dari hatimu. Kan? Bukan kita minta fatwa daripada jabatan mufti untuk hati kita. Tidak. Kebaikan adalah apa-apa yang ketenteraman jiwa dan hati. Berdosa. Apa-apa yang keresahan hati dan meragukan hati, meskipun orang memberi fatwa kepadamu dan membenarnya, kan? Membenar hati kita ni. Itu tak boleh. Sebab tu sering dikata kita boleh menipu orang lain, kan? Tetapi tidak mungkin menipu Allah dan tidak mungkin diri sendiri. Betul tak, tuan-tuan? Sebagai orang yang beriman, tuan-tuan, sebagai orang yang beriman di luar sana, kita kena yakin bahawa kita akan menghadapi hari akhirat kelak. Kita akan hadapi. Hari itu akan menyaksikan segala perbuatan kita, menghitung dan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Tidak tinggal sedikit pun kebaikan atau kejahatan, melainkan akan dinilai dan diberi balasan. Apabila kita dihisap, nanti barulah sedar kan kita di mana letak tempatnya, lebih banyak pahala ataupun dosa. Nauzubillah minaz zalik. Di sana kita akan ditimbang berat badan kita kan, tetapi beratnya amalan kita, inilah mizan dipanggil. Mizan. Orang yang berat timbangan kebaikannya akan ditempat di dalam syurga, amalan yang baik. Iaitu yang tadi saya cakap tu, kebaikan positif. Manakala orang yang berat timbangan kejahatan akan campak ke dalam neraka. Nauzubillah minaz zalik. Saat itu pastilah tiba. Justru sebelum sampai saat itu adalah bijak kalau kita mengisap diri kita terlebih dahulu. Kata Saidina Umar, isaplah diri kamu sebelum kamu dihisap. Nampak tak? Saidina Umar tegur di dalam sebuah kitab. Saya lupa kitab apa tu. Oleh itu apabila merenung dalam diri kita mendapati kejahatan lebih berdominan, maka cepat-cepat kita buat pembetulan. Hari ini kita salah silap, cepat-cepatlah tuan-tuan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, cepat-cepatlah kita bertaubat, cepat-cepatlah kita membetulkan diri kita, kan? Allah mengampuni apabila kita bersalah dengan Allah, tetapi Allah tidak ampun apabila kita berdosa dengan sahabat kita sendiri, iaitu makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Beri kesimpulan, saya menyontohi diri saya sendiri, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, para penonton sekalian. Saya beri diri saya sendiri. Apabila kalau kita cerita tentang muhasabah diri, pada awalnya saya pun bukannya di dalam Islam, ya. Pada awalnya malah saya sebelum saya memeluk Islam, agama Islam, saya muhasabah diri. Saya menghitungkan, kenapa saya begini sekarang? Kenapa orang yang dah Islam begitu? Saya menghitungkan dan saya muhasabah diri, tuan-tuan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu hari-hari saya memikirkan sesuatu yang kebaikan, positif. Bukan saya selalu negatif. Saya negatifnya memikirkan bahawa kenapa orang tu menyembah berhala. Itu negatif. Saya memikir, kenapa saya yang bersembah berhala, tetapi saya tak dapat kejayaan. Dan saya akan bertanya, adakah saya dapat kejayaan di akhirat kelak? Wallahu alam. Saya tidak tahu. Saya tidak tanya pada siapa, saya tanya diri saya. Betulkah saya pilih jalan ini? Dan saya kaji balik, Islam tu adalah benar. Islam tu adalah betul. Islam tu datang sebagai nasihat bagi diri saya dan bagi keluarga saya. InsyaAllah, kata Allah, wa makaru wa makara Allah wallahi khairul makirin. Kita pun rancang, dan sebaik-baik Allah dah rancang lebih terawal dahulu. Wallahu alam bisawab. Sekian saja kali ini kita bertazkirah. Kita akan bersambung kemudian hari. InsyaAllah dia akan datang di modul-modul lain, ya. Ada banyak modul yang saya nak sampaikan pada tuan-tuan, pada penonton-penonton di luar sana. InsyaAllah, saya Muhammad Rosham daripada daerah Keluang, Yayasan Bangunan Keluarga Darul Takzim. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.